Biasa nampak, biasa pakai. Siapa ada yang hand wrap yang kecil punya? Ada bawa? Bawa. Ah, bagus. Boleh kau pakai? Bawa, boleh kau pakai. Yang biasa bawa, dah biasa pakai. Biasa pakai cara macam mana? Ialah untuk bunuh kuman. Tangan kita pegang macam-macam benda kan. Lepas tu kalau kita tak perasan, kita duduk pegang hidung, pegang mulut, pegang mata, gosok mata dan macam-macam. Betul tak? Ha, jadi kuman boleh masuk ke dalam ajan kita. Kita boleh ada penyakit, dapat penyakit. So, itu kegunaan hand wrap. Hand wrap ni ialah untuk bunuh kuman yang ada dekat tangan. Ha, konsep dia ialah secara yang dalam ni mesti nak kena seluruh permukaan tangan. Itu yang paling penting. Konsep utama dia eh. Kadang kita ajar step-step-step ni kadang lupa tak ingat ha. Tapi yang paling penting konsep ialah seluruh tangan mesti kena dia punya cecair hand wrap ni. So nombor satu apa yang nak kena buat ha, siapa yang ada hand wrap boleh cuba terus eh. Nombor satu tanggalkan semua apa yang ada dekat tangan. Adik-adik kalau tak ada lah. Ni kalau lah kata kat rumah tu ada pakai cincin ke apa tu. Semua tanggal eh. Semua kena clear. Tangan kosong clear. So ni guys ha, yang mana ada hand wrap boleh terus masuk letak dekat ha. Secukupnya lah dekat satu permukaan tangan. Okey. Okey, kemudian satu tangan lagi letak macam gini dekat sini dan gosokkan di sekitar tangan sampai penuh. Dan lepas tu ah ha, terus penuh. Ah ha, terus penuh macam ini buka. Ah ha, buka jari. Ha, dah dia dah semua tinggi kan. Okey, tangan kanan letak dekat atas ni. Ha, buat dia punya bahagian atas ni. So, dah siap sini. Ha, kalau yang cara betul ni buat sampai 10 kali eh. Tidur lagi-lagi lah 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ha. Okey, dah lepas tangan sini pula. Ha, kita nak kena ni begini. Ha, kita nak bersihkan semua dekat celah-celah sini. Dan juga celah-celah sini. Semua nak kena dibersihkan. Dan kemudian kita bersihkan jari sini. Lepas tu dah sudah habis selesai. So macam itu je ha, mungkin macam dia cakap tak ingat eh dia punya step-step dia ni. Konsep dia ialah mesti habis penuh semua tangan ha, kalau nak tengok macam mana cara betul, nak ingat itu betul, nak belajar itu betul, boleh buka YouTube. Itu banyak. Banyak cara check dia ha, how to do hand hygiene, hand wrap, boleh belajar ha, sebenarnya demo ni tadi macam tadi lah. Saya buat case lagi eh. Ini buat kat sini, penuhkan kat sini. Lepas tu dah gosokkan dua-dua. Buka tangan. Belakang. Belakang sini. Dekat bahagian celah-celah jari. Kemudian jari ha, dah sudah. Okey. So itulah satu cara untuk kita jaga kebersihan untuk elakkan daripada semua dan kita kan ada influenza A lah, virus Wuhan lah macam-macam sekarang kan. Ha, so salah satu cara untuk melindungi diri kita ialah hand hygiene, hand wrap ni. Ha, satu cara lain ialah kalau siapa yang ada takut semua lah eh, terutamanya pakai face mask. Kenapa? Supaya kita punya kuman tak jangkit dekat kawan. Tapi face mask tu yang betul-betul punya eh. Bukan yang kain tu, yang kain tu tak pakai. Itu lebih tak mengganggu buah kapal. So macam itulah. So, ada apa-apa soalan tak? Ada apa-apa nak tanya?